kita akan sambung period table. Okay, so awak sepatutnya akan ada apa nama dia? Ada group 18, group 1, group 17. So ada 3 group yang awak akan belajar. Satu period which is period 3 dan satu lagi adalah transition element. Alright. Okay, so kita dah habis group 18. Okay, so sekarang kita nak tengok pula elements yang berada pada group 1. Okay, ingat lagi tak macam mana dia susun group 1 ni? Macam mana dia susun group? Dia tengok apa? Dia tengok yang ke bawah, garis yang ke bawah. Proton. Ada ke? Ya ke? Valence electron. Yes, Bintang. dia tengok valence electron. Group dia tengok valence electron. Valence electron dia mesti sama. So what is valence electron? Valence electron adalah elektron yang berada at the outermost shell. So maksudnya kalau group 1 maksudnya apa? Valence electron dia semua? Satu. Semua 1. Kalau group 2 valence electron dia semua? 2. Kalau valence electron 3 sehingga 8, nak tahu dia punya group buat apa? Tambah 10. Tambah 10. Ingat. Alright. So, nama lain bagi group 1 adalah alkali metals. Okay. Alkali metals. Okay, maksudnya dah tahu dah sifat dia adalah beralkali dan dia adalah logam. Logam yang beralkali. Alright. Kalau group 18 hari tu kita belajar, apa nama lain dia? Noble gas. Noble gas. Lagi? Inert gas. Inert gas. Yes. Dalam kelas ni ada Arif dengan Sofia je ke yang boleh bercakap. Orang lain tak boleh bercakap. Itulah dia. Sebab tu bila kau dapat markah PNG kau rendah, kau jangan tanya kenapa. Sebab online class pun 20%. Alright. Okay. Alright. So this is the electron arrangement. Okay. Untuk lithium. Okay. Kita ada lithium. Simbol dia adalah Li. Isi dekat awak punya handout tu. Sodium Na. Potassium K. Rubidium Rb. Cesium CS, C besar S kecil. Francium F besar R kecil. Okay, tapi rasanya dekat dalam awak punya tu sampai rubidium sahaja. Okay, sampai rubidium je. Simbol, proton number, electron arrangement. Okay, so electron arrangement sampai rubidium. Okay. And then dia nak valence electron dia semua 1. Number of shell. Okay, tengok number of shell. 1. Ni 2, 3, 4, 5. Okay, so maksudnya kalau number of shell dia 2, number of shell dia occupied with electron dia 2. So dia period 2. berapa? Period 2. 2. Period 2. Period 2. Period 3. Period 4. Period 5. Okay. So ingat lithium, sodium, potassium, rubidium, cesium dan francium. Okay, this metal are the most reactive metal. Most reactive maksudnya dia paling reaktif antara metal-metal yang ada dalam periodic tables. Alright. Okay, so next. Okay, so tengok. Okay. Dia tak macam, okay kan teacher kata kalau group 18 dia senang. Kenapa? Sebab dia inert. Bila dia inert maksudnya dia tidak bertindak balas. Jadi dia tak ada chemical properties. Dia hanya ada physical properties. So setiap group ni apa yang penting adalah awak ingat dia punya physical dengan chemical properties. Okay, dan juga dia punya reactivity. Kereaktifan dia macam mana. Sebab setiap group, reactivity dia berbeza-beza. Okay. Kecuali group 18. Group 18 hanya ada pasal physical properties dan dia punya uses je. Okay, sebab apa? Sebab dia tak reaktif. So dia tak ada ciri-ciri kereaktifan tu tak ada. Okay, dan dia juga inert. Dia tidak bertindak balas sebab apa? Sebab dia dah stable. Bila dah stable dia tak akan donate
donate, receive ataupun share elektron. Kenapa? Sebab elektron dekat dalam setiap shell dia tu dah penuh. Okey, dah penuh maksudnya berapa? Sama ada duplet ataupun octet. Oh, Right. Okay, good. Octet. Kenapa hidrogen bukan group 1? Habis hidrogen group berapa? Hidrogen ni dia macam special sikit tau. Dia bernumpang rasanya. Sebab apa tahu? Sebab dia bukan metal. Okey, dia bukan metal. Sebab kalau group 1 dia punya sifat dia adalah alkali metal. Okey, so hidrogen ni dia lain sikit. Jadi dia tak termasuk kat dalam group 1. Okey, tapi kedudukan dia kat mana? Hidrogen. Cikgu. Hidrogen dia kan satu kan? Ya, betul. So, maksudnya proton dia satu je kan? So valence elektron dia satulah. So elektron arrangement dia satulah juga. Tapi dia tak termasuk kat dalam alkali metals. Okay, dia tak termasuk sebab dia bukan metal. Okay, tu sifat hidrogen bukan metal. Okay, jadi dia bukan group 1. Dia group berapa? Hidrogen ni dia special, nanti kita cerita pasal dia. Alright. Okay, so this is the physical properties of group 1. Okay, physical properties ni apa? Tak apa. Yang ni dah senyap. Cik dah tengok. Okay. Bolehlah mute Dia pesan kan? tadi, jangan campur tau. Tak pergi campur kan kita berdua tak ya. Jelah pula nak kena mutekan kau. Dah. Main tadi nak tengok. Siapa nak bercakap, unmute. Lepas tu mutekan balik Habiskan semua orang dengar kau bercakap. Okay, alright. So, general physical properties. Okay, apa beza physical properties dengan chemical properties? Okay, physical properties adalah physical, which is benda yang awak boleh nampak. Okay, boleh nampak dan boleh uji. Okay, tapi kalau chemical properties, ingat, bila chemical properties adalah chemical reaction. Chemical reaction maksudnya dia boleh react dengan apa? Menghasilkan apa. So, that is chemical properties. Tapi sebab tu teacher kata kalau group 18 tak ada chemical properties. Kenapa? Sebab dia dah stable dan dia adalah inert, so dia tidak reaktif. Bila tak reaktif maksudnya react, bagilah dia apa-apa pun. Dia macam seolah-olah macam tak reaktif. Maksudnya kalau letak api ke, letak air ke, letak ais ke, macam itulah. Macam seorang yang macam bila kau marah ke, kau tegur ke, kau bercakap ke, macam tu je muka dia. Itu adalah ciri-ciri inert gas. Okay, lengai. Dia stable. So dia tidak dipengaruhi oleh apa-apa pun. Alright. Okay, so general physical properties dia adalah soft metal, grey shiny surface, low melting and boiling point. Okay, low density, good conductor of heat and electricity. Of course lah, because of dia metal. Dia soft metal tu macam mana tahu? Dia metal yang lembut. Maksudnya awak boleh potong dia. Okay, sebab awak tak dekat mak-mak. Kalau dekat mak-mak, teacher boleh tunjukkan apa nama dia? Tunjukkan metal yang ni lah, group 1 ni. Dia macam yang kita kalau kita buat eksperimen, kita memang akan buat eksperimen group 1 ni sepatutnya. Okay, dia adalah metal yang boleh dipotong menggunakan pisau lipat je. Okay, dia metal tapi dia lembut. Okay, that's why kita panggil dia soft metal. Dia macam gini lah, nampak? So dia boleh potongkan dia. Okay, alright. Okay, next. Okay, tapi awak kena ingat apabila meneruni kumpulan, okay, bila meneruni kumpulan maksudnya daripada lithium, potasium, sodium, dia makin ke bawah. Okay, dia punya physical properties akan berubah. Okay, berubah maksudnya first kali tengok saiz. Okay, saiz dia makin bertambah. Okay, of course lah saiz makin bertambah. Kenapa? Kenapa saiz dia makin besar bila makin bawah? Why? Proton makin Sebab banyak. shell dia makin banyak.
Okey, shell dia makin banyak. Okey, proton, betul lah, because of the proton, number of proton increase. Bila number of proton increase, kita susun dia, shell dia makin bertambah. So, saiz dia akan makin besar. So, dia macam gini tau, macam bentuk macam ni. Bila menuruni kumpulan. Okey, kenapa macam ni? Tiga segi, sebab nak menunjukkan yang makin lama, saiz dia makin besar. Okay, dekat atas saiz dia makin mengecil. Itu bila going down the group. Okay, suatu benda kena faham lah. Okay, the number of occupied shell in the atom increase when going down the group. Okay, the melting point and boiling point of element decrease. Maksudnya, makin ke bawah, dia punya melting and boiling point decrease. Okay, ingat lagi tak group 18? When going down the group, the melting and boiling point dia increase ke decrease? Group 18, kalau awak ingat, teacher dah cerita. Increase. Tak bro. Increase. Increases. Okay, kenapa? Sebab satu dia cerita pasal Van der Waals Walls. The wall tapi first kita kata sebab saiz dia bertambah. Okay, so bila saiz dia bertambah, dia punya Van der Waals forces ataupun forces of attraction between the molecule tu semakin kuat. Okay, so more heat energy is needed to overcome the forces. That is why the melting and boiling point increase. Okay, tapi berbeza dengan group 1. Bila group 1, when going down the group, the melting and boiling point decreases. Okay, why? Because dia bukannya Van der Waals forces tu hanyalah untuk non-metal. Okay, so sama juga point dia. First kali dia kata atomic size of each element increases. Okay, down the group. Okay, the metallic bond. Okay, metallic bond. Dia tak ada Van der Waals forces. Okay, the metallic bond between atom of each element become weaker. Okay, maksudnya bila saiz makin besar, ikatan logam, okay, metallic bond antara atom tu semakin lemah. So less heat energy is required to overcome the weak metallic bond between the atom during melting and boiling. Okay, so apa yang teacher nak buat? Okay, bila awak buat, ingat teacher katakan awak kena ada nota. Okay, bila nota untuk group untuk predictable ni, okay, senang buat dalam bentuk table. Okay, dalam bentuk table dia mesti kena ada dia punya first. Okay, dia punya group dulu. Okay, sebab kita nak compare 3 group ni. Okay, 3 group ni. Group 1, group 18, group 17. Okay, so setiap group ni awak buat bentuk table dia. Dia punya physical properties. Okay, maksudnya size. Okay, melting and boiling point. Okay, dan ada satu lagi column awak buat dia punya change when going down the group. Okay, contohnya kalau macam melting and boiling point, okay, decreases. Why? Ada reason dia. So awak akan nampak sebelah-sebelah. Maksudnya okay, group 18 increase when going down the group. Kenapa? Reason tu dah ada dah dekat nota awak. Okay, reason ni adalah jawapan tau. Jawapan yang memang akan ditanya dalam exam. Sama ada AC ataupun structure. Dia mesti akan tanya, why the melting and boiling point group 1 decrease when going down the group? So this is the answer. Okay, inilah skema jawapan dia. Okay, so kurang-kurang ada 3 ataupun paling kurang pun 3 markah lah selalunya. Okay, untuk explanation macam ni. Okay, so please, sebab tu teacher nak awak ada nota. Okay, nota yang kau buat sendiri. Okay, bukan yang kau salin daripada buku teks, kau transform, copy balik je. Tak. Okay, sebab tu teacher kata, applykan nak punya nota tu melalui table. So that kau nampak. Sebab sekarang kita akan belajar mula-mula group 18 semua. Okay, lepas tu group 1 semua. Lepas tu group 17 semua. So bila dia macam banyak-banyak macam tu, kau confused.
Beza, okay, bila kita visualkan, bila kita letak dia sebelah dalam satu table yang besar. Kalau nak guna kertas lukisan, better lah sebab kertas lukisan kan besar daripada A4. So nampak, so awak nampak beza-beza dia. Cuba belajar untuk study smart. Okay, study smart supaya apa? Tak adalah maksudnya kau belajar banyak tapi tak masuk-masuk. Okay, stay up sampai pukul 1-2 pagi, sudahnya result kau fail juga. Kenapa? Because you don't have quality in your study. There is only quantity. So dia kau stay up sampai pukul 1-2 pagi, duduk rumah Cikgu Aizat, belajar, sudahnya. Okay. Dapat result macam tu juga. Sebab apa? Sebab teknik awak salah. That's why teacher kata yang penting ni sekarang ni bila nak belajar, quality. Quantity tu tak penting sebenarnya. Tak bezalah, maksud kau belajar 5 jam, apa pun tak ada. Baik kau belajar 1 jam, complete kau dapat apa yang kau nak belajar. Okay, so ingat teacher kata, okay, I'm going to collect the nota. But not now, okay. Sebab tu teacher nak bagi visual dekat awak supaya awak nampak macam mana awak nak buat nota tu sebenarnya. Okay, any question? Ada apa nak tanya? Tak ada. Alright, okay, faham tak teacher cakap? Faham. Okay, mana si Danis Lokman ni, kenapa dia tak masuk kelas teacher ah? Siapa-siapa tahu dia pergi mana? Tak tahu. Ketua kelas cari dia. Ni semua nak sokin salam selamat hari raya dekat dia Orang sibuk-sibuk belajar, kau tak ada lagi. Lepas tu bagi alasan tertidur lah, terpengsan lah, terapalah. Alright, so this is contoh ditunjuk kat awak metallic bond. Okay, nampak free electron for outer shell of metal atom. Okay, so tu adalah metal ion. So bila dikata when the size become bigger, the metallic bond, the larger the atoms, the weaker the force. Okay, the larger the atom, the weaker the force. Okay, so that is why less heat energy is required to overcome the forces. Alright, so just untuk awak, pengetahuan untuk awak je lah. Okay, so that is physical properties. Okay, so tengok awak punya ni dah isi belum? Dah. Dah isi dah. Alright, very good. Okay, change in physical properties. Okay, so yang ni macam ni isi lithium, proton number dia berapa. So atomic size increase. Dan kotak ni tulis increase. Metallic and boiling point, melting and boiling point decrease. Density ni selalunya dia akan sama dengan atomic size. Kalau size makin besar, dia punya density pun semakin besar juga. Okay, makin bertambah. Okay, some physical properties of the reactor vary gradually when going down group 1. The atomic size increase because the number of occupied shell in the atom increase. Melting and boiling point decrease. Okay, ni point dia. Ini point dia. Okay, ini point dia. So, tolong ingat. Okay, going down the group, size increase. Metallic bond become weaker. Between atoms ni penting. Metallic bonding between atoms become weaker. Less heat energy is required to overcome the weak bond between the atoms. Okay, right. Density will increase because increased atomic mass is more than the increased atomic radius. Okay, become softer. Okay, maksudnya makin ke bawah dia makin lembut. Easily to cut. The surface of the metal turn dull very fast when exposed to air. Okay, ni yang awak kena ingat. Okay, bila kita simpan dekat dalam makmal, kita kena simpan dalam paraffin oil. Okey, kenapa? Sebab awak kena ingat, group 1 ni dia reaktif. Bila reaktif, kalau kita biar macam tu je, dia boleh react dengan oksigen dan air. Okey, so untuk selamatnya, for safety precaution, we have to keep the group 1 in paraffin oil. Okey, so bila kita nak guna, kita akan ambil daripada minyak tu. Okey, nama dia paraffin oil. Pun kena ingat, dalam exam dia boleh tanya awak, okay, how we keep
group 1 metal, group 1 metal in laboratory. So we store ataupun we keep dalam paraffin oil. Okay, faham habis physical properties? Cikgu, Faham ke tak? Ya. kenapa paraffin oil? Memang kena paraffin oil. Okay, dia ada spesifik dia lah kenapa dia guna paraffin oil. Tapi memang satu jenis je yang kita guna. Kita tak letak dia dekat cooking oil. Okay, kita guna paraffin oil. So memang kena ingat nama dia paraffin oil. Okay, tapi memang sebab apa? Sebab kita nak prevent dia from reacting with oxygen and water lah. Cuma mungkin paraffin oil ni dia ada sifat-sifat dia yang berbeza dengan minyak-minyak yang lain lah. Okay. Okay, habis physical properties. Okay, boleh kita masuk chemical properties? Boleh Boleh teacher. tak? Boleh. Okay, adakah awak masih bersama dengan teacher? Ada. Ya. Ada cikgu, ada kat sini. So harapnya Ya. adalah. Okay. Stay fokus. Okay, awak ada. Dia letak dalam minyak tu. Ya, dia letak dalam minyak tu. Okay. Awak ada beberapa hari je lagi nak PDPR ni. Okay. Seminggu je. So, lepas tu kau akan cuti 2 minggu. So, masa tu relax lah. Okay. And then kumpul balik awak punya energy untuk awak start balik PDPR. Kalau tak balik-balik lah. Okay. Kalau kes makin tinggi mungkin awak stay akan PDPR. Jadi ada masa 2 weeks untuk awak mencari balik semangat awak untuk belajar. Alright. Okay, so kita terus pada chemical properties. Okay, ingat group 18 tak ada chemical properties sebab dia stable. Okay, so kita baru masuk group 1 chemical properties. Teacher kata bila sebut chemical properties bermaksud dia chemical reaction. Maksudnya group 1 ni boleh react dengan apa? Menghasilkan apa? Okay, so remember bila kita letak group 1 bermaksud dia punya valence electron dia semuanya sama which is 1. Okay, so bila dia group 1, dia nak achieve stable electron arrangement, okay, dia akan melepaskan satu elektron yang berada pada valence electron. Kenapa? Kerana lebih mudah untuk dia melepaskan satu elektron berbanding dia menerima 7 elektron. Faham tak? Faham ke tak? Faham. Okay, so let's say dia 281. So to achieve a stable electron arrangement, okay, dia nak achieve stable macam group 18. Okay, to achieve stable arrangement, dia akan melepaskan satu elektron. So bila dia kurang satu elektron, bermaksud dia punya charge adalah positif 1. So maksudnya group 1 ni daripada atas sampai bawah, bila dia jadi ion, dia memang akan bercharge positif 1. Lithium positif, potassium positif, sodium positif, sampailah ke bawah, rubidium positif. Okey, positif 1 bermaksud dia kurang 1 elektron. Remember, sekiranya dia adalah atom, bermaksud dia neutral. Neutral tu apa? Neutral tu maksudnya proton number dia bersamaan dengan number of electron. Okey, nilai dia sama. 11 proton, 11 elektron. Sebab tu kita boleh refer proton number untuk kita buat electron arrangement dia. Okey, kenapa? Sebab sama je electron arrangement dia, kita guna proton number. Sebab dia punya, dia atom. So, proton number sama dengan number of electron. Alright? Okey, tapi bila dia dah achieve stable electron arrangement, bila dia nak achieve tu, dia akan melepaskan satu elektron. Okey, dia akan donate ataupun release satu elektron. So sekarang elektron dia akan berkurang 1. So proton akan stay. Proton tak berubah. So nampak macam betul tapi salah. Okey, salah kenapa? Bila awak kata, oh dia positive charge sebab dia lebih proton number.
Salah lah. Kenapa? Sebab proton number dia tak bertambah pun. Okey, yang berkurang adalah elektron dia. So kalau elektron berkurang, dia akan bercharge positif. Kalau elektron bertambah, dia akan bercharge Negatif. yes, Negatif. bercharge Negatif. negatif. Okay, so let's say kalau dia kata, oh okay, kita punya valence elektron dia 287. So kalau nak stable, mana senang? Buang 7 ke nak terima 1? Terima satu. Terima Terima satu. 1 bermaksud elektron dia Terima dah lebih 1. So bila lebih 1, charge dia akan jadi negatif 1. Tak? Boleh. Boleh. Okay. Alright. So next, okay. So dia kata lithium, sodium and potassium dia mempunyai chemical properties yang lebih kurang sama, similar. Maksudnya kalau lithium boleh react dengan oksigen, sodium pun boleh react dengan oksigen, potassium pun boleh react dengan oksigen. Tetapi kereaktifan dia berbeza-beza. Kereaktifan berbeza-beza. Okay, so macam mana kita nak tengok dia reaktif ke, reactivity dia makin bertambah ke apa? Nanti kita tengok. Okay, chemical properties of group Y element is the reaction of the group Y element. Okay, so ini adalah chemical properties dia. Yang pertama, dia react dengan water, maksudnya lithium boleh react dengan water, sodium boleh react dengan water, potassium boleh react dengan water. Macam tu. Okay, yang kedua, reaction between group 1 dengan oksigen. Okay. So this one H2O, this one is O2, oxygen gas, dan yang ketiga chlorine, Cl2. Okay, so ini benda yang awak kena ingat lah. Okay, awak kena ingat. Okay, apa jadi kalau lithium react dengan air? What is the product? Perlu kena ingat lithium, sodium, potassium semua. Tak payah, sama je kau ganti je. Maksudnya kalau produk dia lithium hydroxide, kalau dengan lithium, dengan sodium, sodium hydroxide. Kalau dengan potassium, apa? Dengan potassium, potassium hydroxide. Tanya aku jawab. Kau ni memanglah. Okay, next. Alright. Okay, first kali kita tengok reaction dengan group 1. Okay, reaction of group 1 with water. So, alkali metal will react with water to produce alkaline metal hydroxide and hydrogen gas. So, this is the important thing yang awak kena tahu. What is the reactant and what is the product. Sambil-sambil tu tengok je awak punya handout kan, mana yang boleh isi terus. Okay, so you have to know what is the reactant. Okay, reactant dia adalah alkali metal dengan air sebab reaction dia dengan air. Okay, produk dia apa? Alkaline metal hydroxide dan juga hydrogen gas. Okay, so ini adalah dia punya equation. Example reaction of lithium with water. Okay, so teacher kata ni state ni awak tak perlu tulis dalam exam pun tak apa. Okay, ni untuk pelajaran kita bagilah. Okay, so kalau macam ni, lithium dengan air, yang ni penting ni, 2, 2, 2, 1. Okay, sama je kalau dia potassium. Kalau dia sodium, dia tetap 2, 2, 2, 2 air, 2 air, 2 KOH, 2 NaOH plus H2 plus H2. Sama je. Okay, dia tetap sama. So penting ingat satu je bersamaan. Maksudnya kalau untuk oksigen, water and chlorine, ingat untuk lithium je. So automatically awak akan ingat untuk semua. Alright. Okay. Okay. Sekejap ni. Okay. Ni dah isi belum? Belum. Cepat. Ni benda yang teacher dah explain dah tadi sebenarnya. Okay. So, ini lithium atom release 1 electron to achieve a stable duplet. Okay. Kenapa? Sebab lithium tu 2-1 kan. So, dia buang 1, dia jadi duplet lah. Okay. Kalau sodium pula, dia akan jadi octet. Sebab dia 2-8 kan. So, buat half equation sama macam lithium. Buat untuk potassium juga.
Dah. Dah teacher. Dah. Okey, sama je sodium jadi Na, produk dia Na plus E. Okey. Potassium pun sama, K jadi K plus E. So this is what we call half equation lah. Okey, bila dia donate, okey, dia akan jadi positive ion. Okey, ni dah. Dah. Okay, alkali metal react with water to form alkali and hydrogen gas. Alkali metal react with oxygen to form metal oxide. The metal oxide, bila kita dissolve dalam air, dia akan membentuk juga alkaline solution. Okay, and alkali metals react with halogen. Halogen ni adalah kumpulan 17, which is chlorine ataupun bromine. Dia akan produce metal halide. Okay, metal chloride ataupun metal bromide. Okay, so this is the reactivity. Ada tak reactivity kat sini? Kejap. The reactivity. Okay, ni dia reaction group 1. Okay, kejap ni. Okay. Alright, kita tengok reactivity dulu. Okay. Alright, okay. Why the reactivity of group 1 element increase when going down the group? Okay, maksudnya makin turun ke bawah, dia semakin reaktif. Lithium, sodium, potassium, rubidium. Maksudnya lagi bawah, lagi reaktif. Okay, kenapa? Okay, ingat. Okay, macam mana kita nak tengok dia reaktif ke tak reaktif? Okay, kereaktifan sesuatu elemen yang berada dalam kumpulan bergantung kepada berapa senang dia nak melepaskan elektron ataupun berapa senang untuk dia terima elektron. Okey, tapi untuk group 1, okay, kita fokus sebab dia nak capai kestabilan, dia kena apa? Dia kena release. Dia kena Dia kena release. Okey, so kita tengok yang release lah. Maksudnya kalau semakin mudah untuk dia melepaskan elektron, dia akan menjadi semakin reaktif. Okay, so cerita dia sekarang, when going down the group, dia semakin mudah untuk melepaskan elektron dia. That is why the reactivity increase. Okay, the easier for the atom to donate the single valence electron to achieve the stable electron arrangement, the more reactive the atom towards the reaction, water, oxygen and chlorine. Maksudnya, dia boleh react, dia sama je. Lithium boleh react dengan water. Sodium pun sama, potassium pun sama. Tapi dia punya observation berbeza-beza. Kalau lithium, kita react dengan air, dia akan bergerak slow je. Okay, tapi kalau potassium, dia akan meletup. Okay, dia akan menghasilkan letupan yang kecil. Kenapa? Sebab dia reaktif. Okay, tu dia kata chemical property sama, tapi kereaktifan dia berbeza-beza. Faham tak? Oi, faham ke tak? Faham. Boleh. Boleh? Okay, alright. So, ini adalah point dia. Okay, ini pun memang selalu ditanya. Okay, sekarang kita cerita pasal group 1 tau. Kan teacher kata, dia punya kereaktifan bergantung kepada sama ada dia makin mudah untuk terima atau makin mudah untuk lepas. Tapi sekarang sebab group 1, jadi kita akan cerita pasal makin mudah untuk dia lepas, makin reaktif. Tapi kalau group 17 nanti, kita takkan cakap makin mudah lepas sebab dia makin mudah untuk terima. So makin mudah terima, makin reaktif. Okay, faham Alright, so when going down the group, bila menuruni kumpulan, okay, ni point dia tau. Point dia maksudnya kalau ditanya why the reactivity increase when going down the group. Okay, yang pertama sekali point dia adalah sama macam yang lain. Okay,
When going down the group, atomic size akan increase. Okay, bila atomic size increase, okay, distance between valence electron dengan nukleus makin jauh. Okay, maksudnya kalau macam mula-mula lithium elektron dia kat sini, nukleus dia kat sini. Okay, sebab dia ada satu shell je, contoh. Okay, tapi bila sampai kat sodium, dia ada shell banyakan. So, nukleus kat sini, valence electron dia satu tu kat sini. Okay, bila sampai lagi jauh, lagi besar sebab shell makin banyak, so dia punya kedudukan nukleus dengan valence electron ni semakin jauh. Okay, so tu yang maksud dia kat sini. Bila makin size makin besar, distance between single valence electron dengan nukleus makin jauh. Faham tak? Faham tak? Okay. So, bila makin jauh, dia punya attraction. Okay, attraction forces between nucleus and the valence electron become weaker. Macam seolah-olah awak dengan kawan awak pegang tali yang pendek. Seorang pegang sebelah, seorang pegang sebelah. So, awak boleh pegang kuat-kuat. Okay, maksudnya kalau pegang tu boleh kuat lah attraction forces. Compare dengan kalau ada tali yang panjang. Tali tu kita wakilkan sebagai distance. Okay, so bila distance kan, bila distance tu makin bertambah, so the attraction forces between awak dengan kawan awak tu semakin weaker. Maksudnya macam lebih mudah untuk diputuskan lah senang cerita. Therefore, it is easier for the atom to donate the single valence electron. Untuk apa? Untuk achieve the stable electron arrangement. Okay. The easier for the atom to release the valence electron, the reactive the atom will be towards reaction with water. Okay, maksudnya bila macam semakin jauh, makin mudah untuk dilepaskan elektron tu. Kenapa? Sebab ikatan dia dah tak kuat. Ikatan apa? The attraction forces between the nucleus and the valence electron. Okay, faham tak? Faham. Okay, awak jangan faham saja. Awak kena tahu nak interpret dalam bentuk ayat. Kenapa? Sebab kalau kau faham kat sini, nanti bila exam, kau dah tak boleh jawab. Kenapa? Sebab kau tak faham macam mana nak buat ayat dan macam mana point dia. Okay, point dia. Macam teacher kata, first, size. So nak cakap apa size? When going down the group, the size increase. Okay, the atomic size increase. Yang kedua, apa point dia? Distance. Okay, so the distance between apa? Between nucleus and valence electron become further away. Okay, dan yang ketiga apa? Attraction. Okay, nampak? Size, distance, attraction. That is why you have, sebab tu teacher katalah, I repeat, you have to study smart. Okay, kalau study semata-mata kuantiti banyak sampai 2-3 pagi, tak ada kualiti. Okay, buat apa? Belajar smart, kena pandai. Teacher kata ikut point je. First size, okay, yang kedua distance, and then yang ketiga the attraction. Okay, so apa? Easier or harder lah. Okay, the easier for the atom to release electron. Dah, cukup. Itu je. So the reactivity increase. Okay, sebab apa? Sebab apa yang jadi berdasarkan pengalaman teacher, dalam kelas faham. Bila exam, tak boleh buat. Kenapa? Sebab awak tak boleh jawab dalam bentuk ayat. Okay, so itu yang penting, kena ada nota. Kena ada nota, kena ada tahu macam mana nak jawab. Sama juga dengan calculation, kena ada method yang betul. Belajar calculation sampai pukul 2-3 pagi. Lepas tu, berapa markah kau bagi? Belas per 100 juga. Dia tak faham teacher tu. Okay, this is the change of reactivity. Okay, when going down the group, the reactivity increase. Okay. Okay. Okay, ni safety precaution lah. Okay. Alright, kejap okay, so ni kita nak tengok. Sekarang kita dah tengok reactivity kan. Okay, so kita tengok dia punya reaction. Okay, kalau lithium, yang pertama sekali tadi dengan apa? Dengan air kan. Okay, tengok dia berbeza. Apa yang beza? Okay, bila dia react dengan air, produk dia sama. Maksudnya lithium, sodium, potassium, semua dia punya produk sama. Maksudnya akan ada alkaline solution
lithium hydroxide, sodium hydroxide, potassium hydroxide dan hidrogen gas. Cuma observation dia akan berbeza. Kenapa? Sebab kalau lithium, lithium campur dalam air. Benda ni sebenarnya awak akan buat dalam makmal. Kita akan masuk, cut a small piece of lithium. Lepas tu kita keringkan sebab dia kan meletak dalam paraffin oil. So kita akan guna filter paper, golek-golekkan dia. And then kita akan letak slowly and water. Dan kita akan tengoklah dia punya pergerakan. Ini beza dia. Kalau lithium, movement dia akan slowly and randomly on water. Dia akan bergerak. Flame dia akan color red. Litmus paper akan bertukar menjadi biru. Semua sama. Kenapa? Sebab dia kan alkaline solution. So effect on litmus paper semua samalah. Tapi bila sampai dekat sodium, ingat when going down the group, the reactivity akan increase. So what happen? Dia akan move quickly lagi. Dia akan bergerak dengan lebih laju. Dia akan produce hissing sound and the flame akan jadi bright yellow. Flame dia akan berubah. Kita tak akan buat sampai rubidium, so kita akan buat sampai potassium je. Dan potassium is the most reactive lah antara ketiga-tiga ni. So what will happen? Dia punya movement akan move vigorously, very rapidly, randomly on water. Dia akan produce hissing and pop sound. And dia punya flame pun colour purple. Sebab tu teacher kata dia punya chemical property sama, yang berbeza adalah kereaktifan dia. So apa yang penting kat sini adalah observation dia lah. Kalau lithium macam mana? Move slowly. Kalau sodium macam mana? Dia akan move quickly. And what is the colour of the flame? Itu yang penting awak kena ingat. Ni reaction with water. Samalah macam yang tadi. Alright. Tengok balik pada nota awak. Daisy dah ni. Daisy. Belum, teacher sedang. Belum. Cepat. Dah. Dah. So inilah poin-poin yang perlu ada Dah ni. Isi safety precaution pun boleh ditanya dalam exam juga. Dah? Belum, teacher. Belum, teacher.
Go. Ya. Alkali metal ni dia tak boleh pegang sebab apa? Sebab dia reaktif. Bila dia reaktif kan, kalau tangan awak lembab, dia akan react dengan tangan awak. Kalau tangan awak ada air. That is why you tak boleh pegang guna tangan. Walaupun tangan kering. For safety precaution memang kita tak guna tangan lah. Okay, akan guna penyepit dia tu. Akan guna forceps. Terima Itu kasih yang cikgu. awak akan experience kalau berada dekat dalam makmal. Okay. So, tunggulah balik Okay, dah Dah cikgu. Okay, alright. Okay, this is sebenarnya kena isi masa. Okay, biar dululah yang ni tinggal dulu. Okay, cumanya ini adalah observation sebenarnya. Okay, observation dan inference untuk eksperimen tu lah. Okay, so boleh je isi sebenarnya ni. Awak tengok dekat buku teks. Buku teks ada tak? Okay, refer pada buku teks awak. Okay, this one lengkapkan. Okay, so bila kalau kita nak buat eksperimen, awak dah tulis siap-siap dah. Okay, material, apparatus. Okay, and then hypothesis, variable, procedure, tengok pada buku teks. Okay, ni ada 3 bahagian. First kali dengan air, oksigen dan juga klorin. Okay, so 3-3 ni tolong siapkan dia punya prosedur semua sebelum awak balik ke MRSM ke Mencik. So bila balik dah siap dah. Okay, so observation ni okay, so yang ini based on dia punya reactivity lah. Okay, so kalau lithium macam yang saya tunjuk tadi, lithium move slowly on water, produce the red flame. Okay, the color solution forms turn red litmus paper to blue. Tu sama. Okay, inference adalah explanation from observation. Maksudnya kenapa dia move slowly? Because lithium is the least reactive metal, react with water to produce alkaline solution. Okay, lithium hydroxide and hydrogen. So hydrogen gas. So chemical equation dia 2Li plus 2H2O. Produk dia 2LiOH plus H2. Okay, salin sikit ni. Lepas tu yang lain awak buat sendiri. Refer pada contoh yang diberi tu. Dah? Dah ke belum? Dah. Dah. Okay, so yang potassium, dia punya flame warna purple. Okay, beza yang tu je. Yang lain semua sama. Okay, litmus paper pun sama. Hissing and pop sound. Kalau sodium ada hiss
sound je, hissing sound saja. Alright, so reaction dengan oksigen dengan ni kita akan bincang next class lah sebelum kita masuk group 17 nanti. Okay, ada oksigen dengan klorin. Okay, sekejap Okay, so teacher nak tunjuk dekat awak. Okay, katalah macam dia punya kereaktifan tu, sekejap just stop sharing sekejap. Macam makin bertambah kan. Maksudnya lithium, sodium, potasium react dengan water tu makin makin ke bawah makin reaktif. Okay, so dia macam sebab tu dekat dalam makmal dia hanya ada lithium, sodium dengan potasium je. Kalau rubidium, sekejap Kalau rubidium, cesium, benda tu semua kita memang tak simpan. Yang bawah-bawah tu kita tak simpan dekat dalam makmal. Kenapa? Sebab dia bahaya. Okay, so awak bayang tak bila makin bawah dia punya reaction macam mana? Okay, kita tengok sekejap. Sekejap Okay, kita buka yang ni dulu. Okay. So, share content, insert computer sound screen. Okay, so yang ini yang biasa. 6 alkali metals: lithium, sodium, potassium, rubidium, cesium and francium. They're all soft metals which can be cut with a knife. In air, the elements quickly become coated with compounds that form on the metal's surface. Here, for example, is lithium. When we slice it, you can see the metallic luster, but the black coating quickly reappears. Sodium is kept under oil to prevent reaction with air. Again, when we cut it, the metal surface can be seen. But this time, corrosion occurs even more quickly. With the net down the group, now let's see another reaction of the alkali metals, the reaction with water. We'll start with lithium. The metal floats on the water and reacts with it, giving off hydrogen gas. Now for sodium. The same sort of thing happens, although the reaction is a bit more vigorous. All the alkali metals react with water in the same way. Let's see an equation for the reaction. Hydrogen gas is produced, and the metal dissolves to give an aqueous cation with a single positive charge. Now for potassium. This time you'll see a flame. The heat given out by the reaction is produced so quickly that the hydrogen gas catches fire. It burns with a lilac flame. The next element is rubidium. This time, we put a safety screen between us and the reaction. You can see that things gradually become more terrifying as we go down the group. Let's try cesium, our 5th alkali metal. Okay, alright. So nampak tak beza? Beza reactivity. Okay, so itu sampai rubidium tau. Ni kalau diguna macam ni, ni diguna yang besar. Terokai wafer anggap baru dengan pengisian koko berkrim dan bersusu. Kinde Happy Hippo. Nivea Hokkaido Rose Deodorant to deeply nourish and repair for radiant, smoother underarms and lasting fragrance for all-day confidence. Whether you've left school or you're still at school, you can appreciate the sheer fun and mayhem that you may have been allowed to mix sodium. And you may, under very strict scientific control, have witnessed potassium mixed with water. But the odds are, if you periodic table, they are, if you like, the king and queen of alkali metals, the mayhem. Here it is. Is that it?
Well, it might not look like much, Richard, but it's a highly reactive metal. It's sealed in this glass tube under argon atmosphere conditions, just for safety. Right, so what's going to happen when you drop that in the water? Well, imagine, if you will, letting off a hand grenade in a bathtub. Righto, I'm off. Have that. Okay. Good luck. Okay, Tickle. Drop the rubidium in the water. Stand back, everybody. This one's going to be bad. 2 grams of rubidium will only react when our specially designed vial dissolves in the water, which gives John a few crucial seconds to get into our safety zone. Yes! Wow. That is more like it. Only on Brainiac do you... Okay, itu adalah apa? Rubidium. So nampak tak betapa reaktifnya rubidium tu? Awak tengok ke tak ni? Tengok, teacher. Tengok, teacher. Ya Allah. Agaknya, Cikgu. Paling bawah dia, alkaline metal paling bawah dia adalah cesium tak salah saya. Maksudnya paling reaktif ke tu? Paling reaktif kan. Kalau dia letak dalam tu apa jadi agaknya? Apa jadi? Kau boleh bayang lah, kau boleh nampak dah kan? Okay, rasanya dia letak ni, francium. Francium dia letak. Cesium tak. Oh yes, brilliant. I like it already. Now what's that going to do when it hits the water? Imagine a depth charge in a bathtub. Fair enough, mate. I'll leave it to it. Good luck. Thank you. Okay, John, go for it. Warning, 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 extreme danger, clear the area. As our cesium sinks in the water, the rapid generation of hydrogen gas should produce quite an explosion. And it does. Mag! Pecah pecah. Okay. Alright, so itu bukan hiburan untuk awak Okay, itu adalah untuk menunjukkan bahawa when going down the group, the reactivity increase. Okay, maksudnya kalau sampai ke cesium tu, itulah keadaannya kalau reaction dengan air, oksigen ataupun klorin. Okay, kenapa dia semakin reaktif? Itu yang penting kau jawab dalam exam. Bukan kau tengok kat situ kau seronok tengok dia meletup sudahnya, tanya tapi jawab juga. Alright, so rasanya kita sambung next class dah pukul 4 dah ni. Okay, so pastikan buat apa yang teacher suruh buat. Habiskan group 1. Jangan tinggal, jangan tangguh-tangguh kerja. Okay, habiskan sampai group 1. Daripada group 18, group 1 tu habiskan dulu. Okay, kenapa? Sebab awak ada masa 2 minggu ni. Okay, lepas tu baru kita akan sambung dengan group 17 pula. Faham? Faham ke tak? Faham. Faham. So habiskan buat, jangan tak buat. Jangan sampai bila masuk mata malam prep tu, esok nak paper, esok nak subjek kimia, baru kau terhegih-hegih nak tulis prosedur, baru tulis hipotesis. So siapkan mana yang boleh siapkan dulu. Alright, so ada apa-apa tak? Macam ni yang oksigen dengan klorin ni sekali ke? Oksigen dengan klorin biar dulu. Sorry, kita tak bincang lagi kan. Okay, siapkan sampai water je. Okay? Sekejap, teacher nak baca. Cikgu kena manjanya mesti nak guna dia. Ya, bila kita nak guna, benda tu kan dia macam ketulan yang besar. Bila kita nak guna, sebab tu kita akan potong. Bila kita potong, kita akan ambil small pieces je. Okay, sebab dia macam elemen ni besar. Okay, di dalam ketulan besar. Lepas tu apa kita buat? Kita lapkan dia guna filter paper. Maksudnya kita golek-golekkan dia atas filter paper untuk keringkan. Okay, kita nak keringkan. Keringkan apa? Keringkan minyak yang lekat tu. Okay? Alright, so rasanya tu saja and thank you very much for your cooperation. Okay, hopefully adalah efek, adalah input yang awak dapat dalam belajar online ni, walaupun tak sama macam belajar
belajar face to face. Tapi yang penting niat awak nak belajar dan awak faham cara awak belajar betul. Alright, so tu je kot. Okay, so thank you class. Thank you, cikgu. Okay, Thank you, bye. teacher. Cikgu, Assalamualaikum. Terima kasih cikgu. Cikgu. Ya. Tadi saya search francium, dia kata radioaktif yang tu. Yelah, radioaktif bahaya lah maksudnya. So tak pernah lah orang buat macam Orang tak buat. Kau buat lah, kalau kau nak buat pergi cari kat Shopee. Okay, terima kasih cikgu. Okay.